Kemudian para ulama bincang, raus ataupun najis binatang yang dimakan, macam najis lembu, najis unta, adakah dianggap najis kalau kena pakaian tak boleh solat? Ramai di kalangan ulama kata tak dianggap najis kerana bagi haiwan yang dimakan. Alasan mereka, alasan mereka hadis Oraniin yang minum kencing unta yang kita pernah bahaskan. Kerana sebahagian jawab tak, itu khusus kerana ada penyakit, berubat dengan benda yang terpaksa.